Ini unta size L ya? Unta size L. Kan. Saya baru beli. Mau beli ya? Tutorial lah pasal. Ah, itulah. Kakak dah layak dah. Kita jauh. Tak boleh tengok tu masalah dia. Auto nak tolong eh. Auto tolong eh. Tak boleh tengok. Jabar ke? Senang ke? Belum baik lagi tu yang upgrade hari ni. Nak try dengan logo sebenarnya. Oh. Dah masuk tak? Belum. Tak berani kalau saya cakap tukul. Kalau saya pacak tukul tukul mana tukulnya tukul. Tadi mana ni Thank you.
Ini adalah setting untuk setup untuk counter size L dan flysheet dia 68 ya. Alright.